satu jembatan. Dua gorong-gorong. 300. 400. 500. 600. 3 TM 800 900 STA 1 1.1 4 gorong-gorong 1.2 1.3 A5 gorong-gorong 1.4 1.5 1.6 1.7 A6 gorong-gorong 1.8 A7 gorong-gorong 2 A8 gorong-gorong 1.3 A9 lubang 2.3 2.4 2.5 A10 jembatan 2.6 2.7 2.8 2.9 A11 gorong-gorong STA3 3.1 A12 jembatan 3.3 13 gorong-gorong 3.5 3.6 14 holding 3.8 3.9 A15 gorong-gorong 4 4.1
4.2 16 death. Empat poin empat. Empat poin lima. A17 gorong-gorong. Empat poin tujuh. Empat poin delapan. Empat poin sembilan. Setengah lima. Lima poin satu. Lima poin dua. Lima poin tiga. 5.4 5.5 5.6 5.7 5.8 5.9 STA 6 6.1 6.2 6.3 18 gorong-gorong 6.4 6.5 6.6 A19 jembatan. Poin tujuh. A20 gorong-gorong. STA 7 A21 gorong-gorong 7.1 A22 gorong-gorong 7.2 7.3 7.4 7.5 7.6 7.7 7.8 7.9 STA 8 8.1
23 gorong-gorong. A24 gorong-gorong. A8.5. A8.6. A8.7. A25 gorong-gorong. A8.9. A26 gorong-gorong. A9.1. A27 gorong-gorong. A9.3. A28 gorong-gorong. A9.4. 16 longsor nih. A29 longsor. A9.7. A30 overtake. A9.9. A31 gorong-gorong. A10.1. A32 gorong-gorong. A10.3. A10.4. A10.5. A10.6. A33 longsor kiri. A10.7. A10.8. A10.9. A11. A11.1. A11.2. A34 gorong-gorong. A11.3. A35 gorong-gorong. A36 gorong-gorong. A11.5. A11.6. A11.7. A11.8. A37 gorong-gorong. A11.9. A38 gorong-gorong. A12.1.
12.2. Dua belas poin empat, A39 gorong-gorong, 12.0, 12.7, 12.8, 12.9, 13, 40 gorong-gorong, 13.2, 13.3, 13.4, 13.5, 13.6, 13.7, 13.8, 13.9, 14, 14.1, 14.2, 14.3, 14.4, 14.5, 14.6, 14.7, 14.8, 41 gorong-gorong, 14.9, 15, 15.1, 15.2, 42 gorong-gorong, 15.3, 15.4, ini ya. Akhir.